Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini dipetik daripada info rakyat. Kantoi, rupanya Datuk Seri yang rapat dengan ramai pemimpin berpengaruh ini, bapak scammer. Berita sepenuhnya. Seorang lelaki berpangkat Datuk Seri diburu polis bagi membantu siasatan kerana disaki terlibat dengan sindiket penipuan dan pengubahan wang haram terbesar di negara ini. Ketua Polis Johor Datuk Ayub Khan Maidin Piche berkata, lelaki yang dikesan dikenali sebagai Datuk Seri Nicky Leo Sun Hee berusia 33 tahun. Jelasnya, alamat terakhir suspek ialah di Trigon Residen Unit 1009, Pucong, Selangor dan merupakan pengasas Winner Dynasty Group. Itu dikehendaki untuk siasatan di bawah Seksyen 130V hingga 130ZB Kanun Keseksaan bagi kesalahan kumpulan jenayah terancang. Semalam, Polis Johor telah mengadakan operasi melakukan serbuan di Pucong dan menahan 12 individu termasuk seorang yang berpangkat Datuk Seri. Sindiket ini besar dan banyak melibatkan penipuan dan skem. Suspek adalah seorang yang berpengaruh dan mempunyai banyak hubungan dengan ramai orang kenamaan termasuk pegawai daripada agensi penguat kuasa. Mana-mana individu yang cuba melindungi suspek akan diambil tindakan tegas tanpa mengira sama ada orang awam atau agensi penguat kuasa termasuk polis, katanya. Beliau berkata demikian pada sidang akbar di Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Johor di sini hari ini. Ayuhan berkata pihaknya percaya ahli perniagaan itu masih berada di Pucong dan akan menjalankan usaha bagi mengesannya. Berita penuh boleh diperoleh daripada www.kosmo.com.my. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.